Kobe Nong jaya melepasi Quentin Cheng. Ditarik dari belakang dan dipersalahkan sekali lagi. Agak jelas ada tarikan pertama. Hujan perlu diberikan kepada Selangor ketika ini kerana mereka nampaknya ada tolakan daripada Zikri yang nampaknya cuba mencuri bola daripada Lee Seng Kayon. Nacho Insa. Lihat Arif Aiman pada malam ini dikawal ketat. Foul yang dilakukan mungkin sedikit keras. Fazli Mazlan ke atas pemain muda. Jadi terperangkap sekali lagi dengan lambungan kehadapan yang dilakukan Selangor. Di sana Forestieri semula kepada Arif Aiman. Cuba mengawal. Lah, penalti diberikan. Tackle yang mungkin tidaklah terlalu kasar, namun di mata pengadil itu adalah satu foul. Bergson mudah saja untuk mendapatkan jaringan pembukaan buat Johor Darul Takzim pada malam ini. Ketika ini adalah percubaan on target yang kedua selepas percubaan on target pertama ialah daripada sebabkan penalti Bergson. Foul sekali lagi. Persembahan yang ditunjukkan oleh Selangor pada malam ini boleh diberikan pujian kerana berjaya mengekang. Foul pula yang diberikan sin pada minit yang ke-33. Tekanan awal yang cuba Leandro dijatuhkan oleh sekali lagi Ajakwa menjatuhkan Leandro. Tidak dipersalahkan pengadil. Sekali lagi last quest diasak pemain Selangor, kali ini menerusi Alif Haikal. Penyokong Selangor dalam masa yang sama JDT sedang semestinya tidak ingin memberi ruang. Satu tackle yang keras, tinggi kaki daripada Alif Haikal yang telah dilakukan oleh Haziq. Sambil Sam Somerville mungkin sedikit lemah memberikan tekanan kepada rakan-rakan di bahagian pertahanan. Ajakwa ataupun Cimenangkrah dipersalahkan. Kayon dengan sentuhan yang terlalu kuat, baik untuk mendapatkan Matthew Davis. Terjahan keras daripada Fazli Mazlan. Bahaya untuk JDT. Lee Seng Kayon. Secara tiba-tiba Selangor berjaya mendapatkan jaringan penyamaan pada malam ini. Menerusi Lee Seng Kayon. Foul. Kita melihat pada reaksi Nizam Jamil selepas jaringan berjaya dilakukan. Kepuasan yang jelas terpancar daripada tolakan daripada Ajakwa. Satu kedudukan yang agak bahaya juga. Layangan kad kuning terus diberikan kepada Alexander Ajakwa. Dihukum di situ. Foul sekali lagi. Haziq Nazli lebih banyak bertindak selaku last man daripada penjaga gol pada malam ini. Boleh dikatakan seperti itu saja cara yang boleh dilakukan Selangor untuk mendapatkan jaringan. Melihat kepada defensive line yang sangat tinggi dipamerkan oleh pasukan. Hanya
terkena benteng sahaja daripada Mukairi Ajmal. Brandon Khan! Tindakan. Leandro sekali lagi dikasari pemain Selangor, kali ini Nur Hakim Hassan yang terus oleh JDT pada malam ini. Oh, ada tarikan yang agak jelas dilakukan Ashmawi Yakin. Terus saja kat corner dilayangkan. Apa yang saya ingin perkatakan, Bukhari Ajmal ketika ini ditarik oleh Hong Wan. Itu satu tackle yang jelas perlu diberikan kad kuning. Terus